Saya minta orang-orang politik orang-orang politik yang ada terlibat dengan warga asing tolong letak jawatan lah orang-orang politik yang ada melindungi warga asing, pendatang haram, yang langgar permit, yang tidak ada dokumen, tolonglah, sebab payahlah kita nak buat kerja payah. Kita ni nak buat kerja, kita aktivis nak buat kerja payah. Bila ada orang-orang politik, pegawai-pegawai kerajaan, NGO melindungi warga asing, saya cakap terus terang, saya cakap kerana Allah Subhanahu Wa Taala, bukan kerana kita bercakap itu kerana kita nak sesuatu. Letak jawatan, kita duduk kalut lah. Kita kena cakap betul. Kalau kamu orang politik melindungi warga asing, kamu dapat duit dekat situ, komisen per kepala sebulan berapa sebulan, letak jawatan, tak payah main politik. Ataupun pegawai-pegawai kerajaan, ahli majlis, pegawai-pegawai kerajaan, pemimpin-pemimpin NGO. Sebab apa? Sebab kamu pengkhianat. Sebab kamu pengkhianat. Kamu yang bersekongkol dengan puak-puak pendatang asing untuk kaya raya di dalam negara ini. Ini kamu tak sesuai jadi orang politik, nak jadi ahli majlis, nak jadi pemimpin NGO, tak sesuai. Sebab malu ke orang. Betul tak salah? Malu saudara. Saya ni buat kerja sukarela. Kita buat kerja demi mempertahankan tanah air kita sukarela. Kita tidak dibayar oleh sesiapa. Dengan hasrat kita nak membetulkan negara kita ini daripada penjajah baru, puak-puak pendatang haram, warga asing yang sekarang ini sudah bertebaran dalam negara kita, bertebaran dari utara, selatan, timur, barat. Jadi saudara, saya nak bagi tahu saudara, jadi mereka-mereka yang terjebak, mereka-mereka yang terjebak, yang ada hubungan dengan pendatang asing ini, letak jawatan lah. Malu ke orang. Tak sesuai kamu nak bertugas. Saya malu nak mengaku kamu adalah pemimpin saya. Tak kira lah kamu YB ke, wakil rakyat adun ke, ahli parlimen ke, kamu pemimpin NGO ke. Kalau kamu bersekongkol dengan warga asing, maruah kamu di bawah tapak kaki warga asing, jadi kamu adalah pengkhianat. Tak payahlah. Kalau selama ni orang tak tahu boleh. Sekarang ni banyak dah terbongkar saudara. Orang-orang politik lindungi je saudara. Malu saya saudara.